Beli mainan. Tak boleh, Opah. Opah pun dah penat main beri. Betul-betul-betul. Jadi kurang. Orang minta je. Akak cakap. Lah, Opah pergi menoreh bukan sebab korang minta-minta. Sebab Opah suka. Opah dapat jumpa kawan-kawan, sembang-sembang. Lagipun, bila Opah buat kerja, Opah rasa lebih sihat. Nah. Bisik kau ni. Duit tadi. Simpan duit itu. Ambil ni beli kereta yang kau nak.